Alright, Assalamualaikum. Alhamdulillah, saya dah lama tak buat video dan this is actually my very first video untuk tahun 2021. Alright, so before I move on to the topic, I think it is best that I clarify a few things first. Okay, first of all, untuk ibu bapa yang bertanya dan ibu bapa yang mengharap, okay, rasa saya tidak adalah untuk saya teruskan tuition, sama ada selepas PKP ni ataupun safe to say dalam tahun ni, kerana lebih kepada faktor personal berbanding faktor keadaan ke apa ke. The best I can say is selepas 15-16 tahun berkecimpung dalam dunia pendidikan, when the first PKP strike, I realised that it's nice to stay at home. So insyaAllah, I think I'm gonna stick with that decision. So saya tidak akan adakan apa-apa kelas tuition in the future. The least I can say and the safest to say is for 2021 there'll be no tuition classes. Okay, nonetheless, all of my students yang pernah belajar, yang dah habis belajar, yang tak duduk-duduk lagi SPM mereka, ataupun siapa saja yang saya dah pernah mengajar, if you need me to assist you in your learning, please contact me. You have all access to my social media, to my phone number, to contact and ask. Okay, the problem with students ni kadang-kadang dia dah tahu kita tak buat tuition, tapi when we have given them access using handphone, using social media, tak ramai yang ambil kesempatan ni. And banyak nota saya share dalam YouTube, tak banyak yang tengok. Okay, anak-anak murid tolong. Okay, so now the reason I'm here today di dalam video ini, dan saya menyedia dan apa orang kata, buat purposely this video excuse me. Okay, the reason I'm doing this is actually setelah melihat banyak reflection daripada ibu bapa dan guru-guru serta banyak pihak mengenai kucar kacir dalam industri pendidikan kita sekarang. Bukan kucar kacir yang bad, tapi kita tak boleh jive daripada parents, ibu bapa, guru dan anak murid. Dia ada sedikit glitch dekat situ. So saya berkongsi pada kapasiti saya sebagai seorang guru, saya ingin berkongsi beberapa points yang saya rasa are worth taking forward. Alright, sebab even daripada PKP yang lepas, selepas saya keluar daripada hospital, I was not a COVID victim. I was diagnosed with dengue, but it happened a day before PKP started. So daripada waktu itu sampailah ke hari ini, saya melihat isu ni is reaching to 1 year already, kan? Kita start dengan 18 March 2020 for the first PKP, and now it's going on. Okay, nampaknya setengah-setengah negeri akan go on with until February. So semua saya punya fight. Okay, so saya melihat dalam bidang pendidikan, sebenarnya COVID ini menolak semua pihak dalam bidang pendidikan ke arah kemajuan sebenarnya. Apabila kita tak ada option, okay, menggunakan chalk and board kepada teknologi, it is actually a good move kalau kita memandang dari satu sudut positif. Okay, yang tak bestnya ialah kita tahu sebenarnya ada certain teachers
they are not ready for this due to lack of satu kemahiran menggunakan teknologi. Keduanya natural problem lah, seperti internet tak ada, komputer rosak. This is beyond kemauan guru dan agak susah dan tidak adil untuk sekolah push this group of teachers. Alright? Dan kita juga ada problem in which our students have limited access to the internet as well. Tetapi, alright, masalah ini lebih dirumitkan apabila kita hanya limitkan kita punya options. Itu yang saya nampak. Okay, so hari ini saya nak berbincang dan nak memberi pendapat mengenai option-option yang ada, pilihan-pilihan yang ada oleh guru-guru untuk menyampaikan pelajaran. Dan dengan poin ini saya berharap ibu bapa mendapat sedikit kelonggaran, dan yang paling utama pengetua sekolah tolonglah menerima sahaja option-option yang ada, kerana yang paling penting ialah cikgu-cikgu kita membuat tugas dan menyampaikan ilmu serta complete the syllabus. Apa yang menakutkan last year saya sebagai salah seorang parent ialah apabila syllabus tak habis. Itu problem. Okay. Tapi kalau kita ada sedikit leeway untuk cikgu-cikgu, the first thing that we have to ensure is that our students complete their syllabus first. Sebab apa? Sebab dah namanya pembelajaran, there is a process that they have to go through. Now that they are handicapped because they cannot perform in front of us, okay, because some lessons need to be conducted one-on-one, right? Especially pelajar-pelajar OKU, pelajar-pelajar berkeperluan khas, they need one-on-one. Okay, they need the human touch. So it is important that they finish the process. They have to complete the cycle, and the journey for them for each year has to be met with the objectives of the whole year academic tu dulu. Alright, so dekat situ kita akan bincangkan sikit. Alright, and then before I move on, mungkin baik untuk saya perkenalkan diri saya. Saya Sharifah, Teacher Sherry, okay, known as Teacher Sherry. Saya berkelulusan B.Ed TESOL tahun 2006, if I'm not mistaken, 2006. Okay, saya telah berkecimpung dalam bidang pendidikan lebih kurang, ini adalah tahun ke-17 insyaAllah. Kalau tak silap saya, ini adalah tahun ke-17 saya. Saya pernah berkhidmat selama 3 tahun di dalam IPTS, right? IPTS, Institut Pengajian Tinggi Swasta. Sebelum saya berkecimpung dalam bahagian pendidikan swasta yang lain, iaitu saya punya pusat tuition sendiri. Okay, so I was there handling my own tuition. Berapa tahun ya? About 7 years maybe. Okay. Dan selepas itu saya join international school. Okay, pada tahun 2015 sehinggalah tahun 2018 saya berada di dalam sekolah international. Ada dua sekolah international dalam masa 3 tahun tu. Okay. Mungkin you akan rasa macam cikgu tuition bercakap macam ni. Well, mungkin perlu juga saya terangkan that pusat tuition kami pada masa itu merupakan pusat tuition terbesar di negara ini, terbesar di Malaysia dengan jumlah pelajar 245 dalam satu
premis. Okey, 245 murid dalam satu premis. Bukan dalam satu masa, dalam satu premis. Maksudnya saya ada satu kedai saja, saya ada satu sekolah saja, tapi anak murid saya 245 berserta 55 orang staff yang terdiri daripada cleaner, bukan bodyguard, security guard, okey, guru, okey, guru peringkat sekolah rendah dan sekolah menengah, 2 PA, alright. Dan pada tahun 2012 kita telah memenangi anugerah franchisee terbaik daripada PNS dan juga anugerah belia Negeri Sembilan. If I'm not mistaken, that's the title. Okay, for conducting the school efficiently. Alright, 245 is a big number. Certain school pun mencapai nombor itu. So dengan kapasiti management yang begitu dan pengalaman menjadi bos lah, kita panggil, ya, senang nak cakap kot, menjadi bos kepada 55 staff, termasuk lebih kurang 33 ke 45 orang guru yang pelbagai background, pelbagai semua subjek, pelbagai background, dari sekolah rendah sampai ke sekolah menengah. Saya mengambil point itu sebagai satu valid point untuk saya bincangkan kes hari ini. Okay, so apa yang kita nak cakap hari ini ialah problem pembelajaran PDPR di rumah sekarang. Okay, yang menjadi problemnya sekarang yang saya nampak, okay, saya bercakap pada hari ini as a capacity sebagai seorang guru yang tidak lagi berada dalam sistem guru perguruan. Okay, maksudnya saya tidak lagi mengajar di level sekolah. Kalau saya mengajar, mungkin hari ini poin saya berbeza, tapi sebagai guru yang mempunyai pengalaman dan pernah memiliki pusat pendidikan sendiri, these are going to be my points. Tapi sekiranya salah atau apa-apa, itu terjadi kerana saya tidak pada currently I'm not in the system of education yang sedang banyak onak dan duri ni. Okay, alright. So first of all, the real thing that I'm seeing is that semua guru-guru choose to use Zoom. Okay, saya tak faham why. Kenapa kita pilih Zoom sahaja? Sedangkan di dalam Instagram kita ada tengok satu cikgu kan, yang bahasa Melayu tu. Cikgu tu rambut pendek, tapi saya ingat dia punya pelajarannya nampak points tu simple, tapi sebenarnya itulah pendidikan. Okay, yang saya peliknya, kita ada banyak option selain Zoom. Kita ada beberapa yang saya boleh suggest kat sini. Yang pertama ialah kita menggunakan Google Classroom. Yang kedua, kita pakai webinar. Dan yang ketiga, kita ada YouTube. Kenapa tak pakai? Alright. Dan kita ada TikTok, kita ada Instagram. Instagram sekarang saya tengok melebihi 15 minit dah IGTV dia. So, why kita tak menggunakan platform-platform yang sering diserang oleh anak murid ni untuk menyampaikan ilmu. Sedangkan kalau kita menggunakan social media ini untuk pembelajaran, sebenarnya ilmu yang kita pergi ajar tu akan pergi lebih jauh. Not only to our students, boleh jadi kepada student-student lain. Okay, dan juga kepada ibu bapa ke apa semua. Okay, let's go to each of the options that we have. Okay, now Zoom ni memang best lah. Sebab apa? Best sebab nampak saja. Tapi bayangkan macam apa yang saya dapat input daripada parents semalam. Satu Zoom tu, session tu 60 orang. Okay, ada beberapa kelemahan dalam Zoom ni. Yang pertama, orang tu lah. Alright. Yang kedua yang kita kena faham ialah Zoom ni bukan semua murid di rumah mereka ada parents. Ada yang murid terpaksa duduk sendiri. Bila dia duduk sendiri depan kamera dengan dah lama tak jumpa kawan, mula dia bertukar daripada orang menjadi ... Itu yang parents pengetua kena faham. Okey. Yang kedua, pengetua je kena serang. Kenapa? Sebab saya di level pengetua.
Jadi saya rasa saya yang banyak option untuk guide my school ke mana arah tuju. Jadi memang saya akan sebut pengetua je lah. Saya sebut level-level saya saja. Bukan apa, sebab dalam satu sekolah, pengetua ni lah yang direct journey the whole school. Nak jadi bagus ke, nak jadi okey ke, nak jadi senyap, tak ada apa-apa performance pun, daripada pengetua. Kalau pengetua tu bagi semangat yang best dekat sekolah, dekat guru-guru, memang best. And the freedom of speech for teachers penting sangat. Okay, so now going back to here, Zoom ni banyak kelemahan dia. Satunya dia ramai tu. Bila ramai, mulalah bising. Okay, so kalau parents tengok, parents yang ada peluang untuk duduk dalam Zoom anak-anak murid dan tengok benda tu bising, imagine guru-guru yang mengajar kita, anak-anak kita. Macam tu lah. Okay, kalau sekolah government kadang-kadang sampai 30 anak murid, sampai 60, that's a lot. Okay, alright, itu bising. Satu. Duanya, Zoom ni sangat demanding. Okay, sangat demanding. Kenapa? Guru-guru kena ada pada specific time dekat depan phone. Anak-anak murid pun kena ada specific time dekat depan ni. It is so macam mana? So macam it's going to drain kedua-dua pihak. Alright? Rather than kalau kita choose benda lain, benda ni dapat dielakkan. Maksudnya time constraint, bukan time constraint, the drain ni yang kita yang macam by the time, let's say lah, kalau kelas tu start pukul 8 sampai pukul 12, anak kita duduk kat situ tanpa berganjak. Memang kat sekolah pun macam tu, yet kat sekolah bolehlah juga kita relax kan. Dekat situ memang akan drain everyone, teachers and parents and students. Okay, itu problem kalau kita hanya pakai Zoom saja. Alright, and yang keduanya, Zoom ni dia tak link dengan apa yang kita nak hantar. Let's say kita ada homework nak bagi anak murid kita, kita tak boleh put on Zoom tu and answer di situ. Alright, jadi kat situ ada kalau macam kita belajar IT sikit, dia akan kata macam broken link kat situ. So dekat situ actually the learning is not complete. Alright, dan yang ketiga, Zoom ni boleh putus. Kadang-kadang kita pakai, kita okay, somehow putus. Alright, so it's dia bukan the best option lah yang saya boleh katakan. So apa yang kita boleh pilih daripada Zoom yang banyak problem ni? Okay, that's why kalau kita hanya stick pada menggunakan Zoom untuk PDPR, itu yang ada masalah. Satu kelas, satu gadget, tapi anak ramai, so kena beli seorang satu. That's when the problem comes, because Zoom requires you to be in real life, real time punya presence. Okay, kalau cikgu tak ada macam ni sekarang, anak murid pun berjalan dan kita tahu siapa tak ada. But there are options rather than having to sit like this. Okay, so the first one that I want everyone to consider and look into this, guru-guru tolong, pengetua. Okay, saya tak nak cakap pasal guru, sebab guru-guru ni kadang-kadang dia tiada kuasa pun di sekolah. Kuasa dia bila dia masuk kelas, dia guru, tapi di luar kelas dia cebisan saja, picisan orang kata. Okay, so pengetua lah, dengar sini. Alright, so kita ada Google Classroom. Google Classroom di sekolah private dah banyak pakai. Pada tahun 2015, apabila saya mengajar di Inti University, alright, nilai, kita dah pakai dah benda ni. The best part about Google Classroom ni, attendance is taken there. Right, sangat hebat. Dengar pengetua. Right, yang kedua, guru-guru boleh buat pre-recording, sama ada dengan menggunakan perkataan macam ni, saya dan anda sedang berdepan, ataupun hanya audio, ataupun audio dan ABM, ada AVA, maksudnya keluar nota, lecturer explain macam kita tengok slide show zaman-zaman kita lah kan,
pergi presentation kan, kita tengok slideshow apa semua kan, boleh dilakukan dalam Google Classroom. Exam boleh dilihat di dalam, student boleh duduk exam tu, kita boleh set pukul berapa sampai pukul berapa murid kena duduk, pada waktu berapa saja exam itu boleh diakses. Okay, dan pemarkahan, marking and record of marks can be done in Google Classroom. Setakat hari ini, Google Classroom is about a very comprehensive and a very almost complete package ada dalam Google Classroom. So kenapa kita tidak memilih untuk pakai Google Classroom? At least the free version kalau ada. Kalau tidak ada Google Classroom punya free version, at least sekolah private ni yang ambil facility fees daripada parents should channel that amount of money into purchasing Google Classroom, at least for this year. Okay, since last year we can't do anything anymore because it has passed. So now, before history repeats, take it at least for this year, that Google Classroom. Sekolah private banyak duit sebenarnya. If you are taking facility fees, bukan gaji guru tau, facility fees, you should consider Google Classroom. Alright, that's number one. Number two, kita ada webinar. Webinar banyak tu penceramah yang dekat luar yang charge you nak jadi jutawan pakai buat apa. Zaman sekarang diorang dah pakai webinar dah. Otherwise diorang tak boleh buat seminar beribu-ribu orang boleh masuk macam sardin tu. They cannot do it anymore now. So they have shifted to webinar. Alright, and then webinar ni sama je macam Google Classroom, cuma tak boleh lah ambil attendance apa semua, but the content of teaching can be done. They can be done and can be pre-recorded, then student can play. Imagine what's the effectiveness, compare sekarang compare effectiveness of learning and teaching menggunakan Zoom dengan menggunakan webinar. Webinar kita dah pre-record, kita dah boleh hantar PowerPoint. You see, so old school kan, kita pakai PowerPoint. Okay lah, contoh saja PowerPoint. Okay, let's say kita dah ada PowerPoint untuk lesson kita pakai webinar, kita dah record, kita dah voice over kan nota kita, dan kita post dekat parents, either menggunakan email ataupun kita upload ke social media like this one that I'm going to put on YouTube. Okay, so bayangkan anak murid, now we are comparing between Zoom and webinar. Alright, Zoom real life, betul. Okay, tapi dengan adanya webinar ni nota dah ada, explanation dah ada, voice over dah ada, anak murid kita boleh repeat, boleh rewind untuk faham, compared to Zoom. Why don't pengetua sekolah tolong dengar. Saya memang macam garang pengetua je, mungkin by now pengetua pun dah mula nak naik angin kan. No, don't. Because kadang-kadang kita tak tahu, jadi kita patut dengar pendapat orang. So webinar, kita dah ada webinar, kita suruh anak murid kita dengar dulu, kita let the children access to the notes dulu. Janganlah panjang sangat webinar, sepanjang hari pula. Ingat ni kursus nak jadi jutawan, tak payah. Webinar katalah 40 minit kelas kita, tapi dalam 40 minit pun kita bukan mengajar 40 minit tu kita membebel dalam kelas. No, ada buat macam lesson plan betul-betul. And then we use Zoom hanya untuk discuss topics dan pelajaran. Pada waktu itulah patutnya Zoom jadi bantuan or learning assistance kepada pelajar. Bukan Zoom tu dijadikan medium to deliver your subject. Nampak tak beza dia? You use webinar to deliver your topic, alright? But you use Zoom to discuss your lesson. Bukan gunakan Zoom tu as a medium to deliver the learning process. Dekat situ yang akan jadi masalah. Sebab apa?
kita punya anak murid focus span pun kita faham macam mana kan. So if we use webinar, alright, bukan saja anak murid dapat manfaat kerana dia boleh rewind and check and go with their pace. Okay, ibu bapa pun boleh duduk dengar. Okay, if you give enough notes in your webinar to your students and then parents go through, sebenarnya parents pun boleh tolong ajar. So kita yang kena berganding bahu untuk dapatkan satu jalan yang mudah untuk anak-anak murid belajar. Okay, so now we have Google Classroom, now we got webinar. Number 3 of course lah YouTube. Malas nak cakap. Okay, YouTube ni you buat movie dengan you punya topik pun you boleh tahu. Right, YouTube ni sangat mudah. You record, you upload, sudah. Okay, yang pengetua tolonglah faham. Okay, kenapa boleh pakai YouTube untuk mengajar? Kenapa? Satu, YouTube punya video kita boleh private kan. Hanya pelajar-pelajar yang begini-begini boleh akses kepada lesson tu. Okay, jadi kekurangan guru dalam pengajaran dia menggunakan YouTube bolehlah cover. Jadi tak adalah satu dunia tengok cikgu dia mengajar dengan kekurangan ABM. That's number 1. Number 2, lesson yang dihantar tu ada tarikh dia kat situ. Okay, dekat tarikh itulah yang kita akan tahu bila cikgu ni hantar submit kerja ni. And then pengetua pun boleh duduk tengok YouTube tu. Alright. And yang ketiganya, kita boleh macam mana kita boleh pancing anak murid kita menggunakan YouTube dengan cara macam ni. Kalau you nak ambil lesson ni, cari YouTube number berapa gini-gini, kita boleh buat benda tu fun sikit, tak payah macam boring apa semua kan. And the most important thing lah kan, yang saya nampak YouTube ni, the best thing is like it can be a small forum place tau untuk anak murid. Sebab apa? Okay, let's say you ada video ni. Sekarang dekat bawah video ni you boleh tulis description topik yang you nak ajar. Lepas you ajar topik tu, you kan boleh turun lagi, suruh anak murid you komen. Bila anak murid you komen, kan dia boleh pakai benda tu. Sebab saya ada tengok kelas anak murid saya yang lepas, dia ada macam tu. Dia dah hantar, dia tulis done, submitted, done, submitted. So dekat sini cikgu boleh tengok dan pengetua boleh join, and you can see that YouTube can be very interactive for teaching. Okay, and yang best lagi pasal YouTube dalam pengajaran is that you can use another YouTube channel to as your teaching tool tau. Maksudnya, okay, untuk memahami topik ini, sila tekan link ini dan jawab soalan seperti berikut. So banyak dia dapat manfaat daripada YouTube. Again, kita kena cari option dan kita kena menerima option. Jangan kita yakin hanya jalan kita je betul. Itu problemnya. Kalau kita tak nak fleksibel, kita yang susah. Ini yang sedang terjadi. Okay, apa yang saya dapat tahu juga daripada pihak guru pula. Okay, apabila saya gurau-gurau saja dengan satu cikgu ni, saya kata kat dia, kenapa you tak suggest dekat cikgu guru besar you pakai YouTube, sebab these are the benefits. Lepas tu dia cakap apa, cikgu tu tak nak ubah, dia nak Zoom je. Tu problem tu. Okay, kita kena faham, kita cikgu kot, kita tahu ABM mana, kita kena study ABM kita. ABM, guru kalau parents dengar ni, ABM is alat bantuan mengajar. Okay, kita kena innovate, renovate, innovate kita punya, create, innovate and renovate kita punya ABM untuk anak murid. Okay, and anak murid kita ni bila ada perubahan saja in learning styles, insyaAllah dia akan jadi best. Come on lah, it's time that we change
and it's time to apa orang kata, embrace this change, enjoy the change. Alright, so next, okay, saya kurang sikit nak cakap part ni, tapi saya rasa perlu sebab ada guru-guru yang dah buktikan bahawa medium ini boleh menyampaikan ilmu. Siapa dia? Okay, apa dia? Instagram dan TikTok. I'm picking up on Instagram. I'm picking up on TikTok. But I've seen a group of teachers who have made themselves very relevant and successful on Instagram. Siapa? Guru-guru maths clinic. Dengar tu. Saya pun guru tuition juga. Tapi bagi saya, what maths clinic have showed or have portrayed is macam satu semangat yang sangat besar, that they are not deterred by this pandemic, yet they continue and deliver. Tengok berapa ratus hours they spend online just to complete syllabus. Itu yang saya katakan, the most important part is that you complete your syllabus. Guru-guru, cikgu-cikgu sekolah, dengar sini. Sekiranya cikgu tuition boleh complete syllabus menggunakan Instagram, kerana zaman ini zaman Instagram dan TikTok, you don't listen anymore to Facebook pun. Okay, I think you have to mark up. Alright, kalau you masih stuck nak menggunakan Zoom, dengar parents marah sebab tak cukup gadget nak prepare, 6 anak 6 phone. Okay, it's time to get on par. Come on. Alright, so kita kan sebagai guru sekolah, kita dah tengok dah tim maths clinic ni, okay, tim sekolah, cikgu private, cikgu tuition ni dah completekan syllabus. Kita kena fikir macam mana kita as a teachers di sekolah kena completekan juga. Kalau tidak, dekat situlah value guru sekolah jatuh. Kepentingan budak rasa pergi sekolah tu hanya untuk cukupkan jam belajar pagi-pagi balik petang, tapi dia still pergi tuition sebab tuition lagi best, lagi mudah faham. Dekat situ value jatuh. Kerana apa? Kerana we are not doing this change. Sedangkan there's a group of teachers who have succeeded in making social media their learning tools. So kenapa kita yang berada di sekolah, yang hari-hari kita di sekolah kan, kita menghadap murid more than 5 hours a day, kita tak berubah. Okay, and when the pandemic hits, kita masih tak berubah. There's something wrong with us. Kalau musibah datang pun kita tak berubah, then we have to check ourselves. Ini peringatan saja, bukan marah. Okay, ingatlah, musibah tu didatangkan untuk kita berhijrah menjadi lebih baik, dan juga mengubah apa yang dulu kita tak pernah buat. Kita patut cuba untuk kita adapt dalam situasi yang memerlukan perubahan ni. Alright, so TikTok saya tak nak cakap, saya orang baru dalam TikTok. Okay, you can go to Sherry Hal, H-A-L. Okay, tak banyak juga konten lagi, tapi I'm picking up on TikTok because I love the 1 minute video feature. Saya suka short classes. Kalau anda perasan pun dalam YouTube channel saya banyak buat kelas less than 1 minute. Okay, usually used to be it's for Instagram, but then bila saya kena tambah sikit minit dalam YouTube, because YouTube concept is long video concept, TikTok is a short video concept. Tu konsep dua social media ni. So saya pun panjangkan sikit-sikit je, tapi banyak nota 1 minit. Nota 1 minit sangat banyak. On writing skills, nota 1 minit saya is about like 100 if I'm not mistaken di YouTube channel ni. Alright, so these are all yang free. Tadi saya recap balik lesson kita gitu. Alright, number 1 Google Classroom. Okay, kalau berbayar kita tak ada option, we go to webinar. Okay, webinar, ciptalah
kreativiti guru-guru, cikgu-cikgu, buatlah kelas tu macam kelas engkau, because it's your class anyway, and have fun because you are at home, alright, and integrate with Zoom. Jangan jadikan Zoom tu your teaching tool lagi. Change, alright, change. Okay, and sebenarnya lah guru-guru pun saya faham, duduk kat rumah faham, tapi kan kita ujung-ujung sebelum masuk sekolah kita kena prepare our annual lesson plan. Takkan duduk rumah sekarang tak buat, mesti kena buat juga kan. So sebenarnya di rumah ni lah, waktu di rumah ni lah yang kita kena ambil orang kata ambil kesempatan and do it. Okay, itu satu. Itu number 2. Alright, so now then we had YouTube. Tolonglah gunakan benda free ni. Social media are free items, okay, gunakanlah untuk mengajar, because even YouTube pun you can integrate from one YouTube to another YouTube. Imagine you can do it to integrate your lesson from one topic to another, or to integrate your lesson with any other lessons yang dah disiarkan sebelum ni. Dan cikgu, pengetua, tolong bila guru buat macam ni, janganlah you kata itu shortcut. Excuse me, we have a lot of constraint at this point of time. Give leeway. Kalau you sentiasa pandang orang negatif, you hanya nampak buruk orang tu je lah. Tu je saya nak cakap. Tapi kalau you memandang hikmah yang kebaikan orang dan menerimalah kebijaksanaan orang lain tu sebagai guru juga, insyaAllah you gonna be okay. And apa-apa pun bila kita memudahkan orang lain, Allah memudahkan jalan kita ke syurga. So kena ingat tu sangat-sangat. Okay, alright. Then we have Instagram and TikTok. Okay, Instagram banyak cikgu dah tunjuk, banyak cikgu dah be online. Tolong give leeway, accept change. Alright. Okay, now last but not least is LMS. Follow after me. LMS, Learning Management System. Kalau Google Classroom tu mahal, okay, LMS boleh dibina dengan WordPress. Cikgu-cikgu yang kaki blogger ni, dia tahu apa benda saya cakap ni. Learning Management System. Okay, kalau you kata buat website tu mahal, you buatlah free guna WordPress. Saya rasa cikgu banyak je tahu WordPress ni apa. Okay, slide share, benda-benda ni semua cikgu-cikgu yang inovatif dia tahu, tapi pengetua pun tahu sebenarnya. Sama ada pengetua nak memberi kebenaran untuk cikgu-cikgu menjadi fleksibel. Itu pun penting. You must support your teachers. Kalau you tak support your teachers, you suppress your teachers, you're gone. You yang gone. Sekolah you tak glamour. Kadang-kadang cikgu-cikgu ni, pengetua yang nak glamour ni, dia push cikgu. Masalahnya cikgu pun stres lah. Bila stres tu yang you susah lah untuk masuk meeting room, jadi susah. So be nice. Okay, saya bercakap pada kapasiti saya pernah menjadi pengetua di sekolah sendiri. Okay, manage guru daripada guru pakar, guru penanda soalan, apa semua, sampailah saya sendiri menjadi guru biasa. Okay, saya dah tahu dah. Okay, menjadi pengetua macam mana, menjadi cikgu biasa yang tidak kepakaran you diperkecilkan. Saya tahu dah, saya tahu. Okay, you are the only TESOL graduate, a teaching degree teacher. Okay, being pull at the nose by those who got no job and turn to be teachers. Saya faham rasa dia macam mana. Okay, I understand this. Okay, so back to LMS. Marah, okay, marah. Okay, so back to LMS. LMS, you use WordPress, you create your own system.
Imagine if you can do attendance ni, saya cakap kan, masa saya buat tuition pun, saya ada apps yang pakai attendance. Saya ada apps yang menggantikan attendance. Okay, attendance ni tak percaya, habis video ni tekan dekat apps you all cari attendance taker, banyak. So there's a lot of ways untuk buat kelas lebih efektif lah. Efektif is the word kepada murid kita, supaya cikgu-cikgu, parents tak stress. Kalau kita buat macam tu, screen time anak murid kita pun dia orang lebih mudah nak manage. Ibu bapa pun tak perlulah 6 anak beli 6 telefon, 6 laptop, 6 bagai. Okay. Dan dalam WordPress ni, dalam LMS ni, kita yang menciptakan sistem tu. Kita nak apa, kita boleh cipta. You have no time for that. Saya yakin sekolah ada unit IT, bukan guru-guru. Guru-guru hanya bagi data je, apa yang patut diletakkan. Nak ambil letak assessment ke apa ke. Jangan menambahkan kerja guru-guru di waktu inilah, untuk saya kan, bagi pendapat saya. So LMS ni, sekarang saya explain, there's a lot of LMS. Banyak cara LMS. Google Classroom is one of an LMS. So LMS is up to the school nak buat macam mana. Okay, so kita ni dah masuk 2020. Okay, kita kena pandemik ni pun di zaman 2020. Kalau zaman 2020 kita tak ada website sekolah, kan kita mundur. But if we have website sekolah, the least we can do is to bagi macam gambar-gambar sekolah. Jadi orang tengok, oh biasa sekolah ni ada padang, sekolah ni ada padang besar, sekolah ni peralatan sukan dia lengkap. Taklah jadi macam stok sampah buangan sebenarnya. Tu benda tu fakta tu kat sekolah tu. Okay, alright, so saya harap this helps. Okay, guru dan ibu bapa. Saya sebagai pengatua yang dah tak berapa nak tua ni, okay, I'm young. Okay, mengucapkan selamat berjaya kepada guru-guru yang bertugas. Saya mendoakan agar guru-guru mendapat kerjasama ibu bapa, dan saya juga ingin mengambil kesempatan ini untuk bercakap kepada ibu bapa, janganlah sebut perkataan macam I cannot handle online classes. Macam hilang sabar nak mengajar anak sendiri. Puan-puan dan tuan-tuan, anda hanya mengajar satu manusia. Tapi kami yang menjadi guru ni telah ambil anak murid kami dalam bentuk kolektif, dan kami simpan anak-anak murid di dalam hati. Okay, so janganlah letak dekat laman sosial tu macam I cannot handle this online classes anymore. Hilang sabar aku mengajar budak ni. Tu anak you, bukan anak cikgu tu. Dan tu kewajipan you mendidik anak-anak. Madrasah pertama, anak-anak adalah ibu. Now I'm not putting the responsibility to ibu saja, but from the everyone in the house. Okay, tapi saya ambil that quote, madrasah pertama anak-anak adalah ibu. Itu daripada Ustaz Iqbal Zain, if I'm not mistaken, dalam one of the classes yang saya pergi. Okay, Ustaz Iqbal Zain is a tasawuf teacher yang sangat saya hormati, dan I like that quote. Okay, but I'm not quoting that teaching responsibility is solely on mothers. Excuse me, father, what are you doing? Kan? So that's it. Semoga manfaat. Jangan hurt each other menggunakan words yang macam tu, ataupun merumitkan sesiapa, mana-mana pihak, sama ada murid ataupun cikgu. Yang penting juga sekarang ni, it's already time untuk Malaysia memikirkan kelajuan internet yang lebih baik, kerana struggle anak-anak di luar
in rural areas, these are real struggles. I'm sorry, I'm also struggling with that man who does his job at this hour every single day, but he's doing his job, doesn't matter. Okay, so yeah, okay, semoga apa yang saya share ini memberi manfaat lah untuk semua orang, dan saya pun tak nak macam keep bombarding this but I'm not doing anything. No, I'm doing it. I hope it benefits everyone. So Assalamualaikum. Sekiranya ibu bapa ada benda nak cari untuk latihan apa-apa, saya akan sharekan website saya in which you can print a lot of activity worksheets. Thank you. Assalamualaikum. It's going to be www.teachershari.com. Okay, now I'm going off. Thank you. Assalamualaikum.